untuk warnanya itu nak pergi hotel. So kita nak buat challenge last to leave the pool. Siapa? Sebab ada private pool, so sampai malam pun boleh. So challenge ada tu nanti. Kita akan buat lah siapa bertahan sampai malam. Ada malam. Ada lah. Tapi kita tak nak cakap walaupun kita dah tahu, tapi kita tak cakap. Hey, you attack the cameraman. No, you cannot. Kakak, tak ada kena. Dia memang suka macam tu. Kenapa berenang lah lama pergi sana? Jom balik. Cara berenang macam ni. Jom make up. Ready? One, guys. Okay, ready. Jom berenang sama-sama. One, two, three. Cameraman. You attack your cameraman. Pina, kakak nak goggles. Pinjam boleh? Nak pinjam goggles? Mana? Rosak. Putus. Surah abah tolong pak Seng. Kakak nak pinjam dulu. Nak rakam dalam air. Please. Boleh. Okay. Pina. Lagi. One, two, three. Apa? Masuk lagi. One, two, three. Okay. Ni. Kau nak tengok Fina berenang, okay? One, two, three. Kejap. One, two. Nak dapat kawan biru. Okay, kejap. Ready, 1, 2, 3. Salah berenang macam tu. Datang kat sini, berenang. Watch it, see. Okay.
Okay guys. Okay. Guys, ini adalah contoh lah. Tak payah dah dekat sangat. Okay. Tak jauh je. Okay guys, ini adalah latihan kenangan asas komando. Okay. Korang tengok lah cara dia. Tangan kita mesti kat belakang. Tak boleh guna. Okay. Step by step, kamera jatuh bawah. Okay. 1, 2, 3, go. Rambut Fina tak pergi ayah. Kita pukul orang. Rambut panjang macam ni rambut kita. Ya, ya, atas Fina tu. Ayah.